Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua dan selamat sejahtera buat semua. Jadi hari ini kita akan sambung bahagian kedua dalam bab 7 tingkatan 5 membina kesejahteraan negara. Jadi dalam bab ini kita akan lihat berkenaan dengan bahasa Melayu sebagai bahasa perpaduan. Seterusnya kita akan lihat dasar kebudayaan kebangsaan. Yang pertama sekali, bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu dan bahasa perpaduan. Jadi dalam bahagian ini kita akan lihat beberapa usaha kerajaan untuk memastikan bahasa Melayu ini diiktiraf sebagai bahasa kebangsaan dan bahasa rasmi. Jadi terdapat beberapa langkah untuk memartabatkan bahasa ini dalam negara kita. Pertama sekali, Akta Bahasa Kebangsaan. Okay, di mana kita maklum bahawa bahasa Melayu ini merupakan bahasa rasmi yang digunakan sebagai alat untuk membuat perpaduan kaum. Jadi kedudukan bahasa Melayu ini dimartabatkan melalui penggubalan undang-undang yang dikenali sebagai Akta Bahasa Kebangsaan ataupun kita kenali sebagai Akta 32. Akta Bahasa Kebangsaan ini telah digubal di bawah perkara 152 Perlembagaan Persekutuan Malaysia dan ia dikuatkuasa pada 1 Julai 1971. Yang kedua, bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi pentadbiran. Bahasa Melayu ini digunakan sebagai bahasa rasmi dan telah menjadi unsur penggerak jentera pentadbiran negara. Dan bahasa Melayu juga menjadi alat komunikasi rasmi dalam pelbagai urusan di kementerian serta jabatan kerajaan, dan bahasa Melayu juga digunakan sepenuhnya dalam urusan mahkamah pada tahun 1990. Yang ketiga, bahasa Melayu diperkasakan dalam sistem pendidikan, di mana pembukaan sekolah menengah kebangsaan menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar diperkiat di seluruh negara. Antara sekolah-sekolah yang terlibat antara ialah Sekolah Alam Shah, Sekolah Seri Puteri dan Kolej Sultan Abdul Halim yang menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar. Kemudian penggunaan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar ini memupuk semangat kecintaan dalam kalangan murid. Pada masa yang sama juga, bilangan guru terlatih bahasa Melayu ditambah di sekolah menengah kebangsaan dan guru khas untuk sekolah menengah jenis kebangsaan. Seterusnya, Universiti Kebangsaan Malaysia ataupun UKM menjadi pusat keilmuan bahasa Melayu. Jadi penubuhan UKM ini adalah salah satu usaha untuk memartabatkan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu. Universiti ini telah muncul sebagai pusat pengajian tinggi awam yang pertama yang berjaya memperkenalkan pengajian pelbagai jurusan dalam bidang khusus dalam bahasa Melayu. Dan melalui penubuhan UKM ini, Institut Bahasa Kesusastraan dan Kebudayaan Melayu IBKKM telah menjadikan UKM sebagai pusat penyelidikan dan rujukan dalam bahasa kesusastraan dan kebudayaan tamadun Melayu. Seterusnya, kita lihat pula peranan Dewan Bahasa dan Pustaka DBP. Jadi penubuhan Dewan Bahasa Pustaka ini hasil daripada resolusi Kongres Bahasa dan Persuratan Melayu ketiga. Antara peranan Dewan Bahasa dan Pustaka ini adalah untuk mengembangkan bahasa dan sastra Melayu melalui penerbitan buku dan majalah serta risalah. Selain itu, menganjurkan seminar dan bengkel serta aktiviti bersempena dengan minggu dan bulan bahasa kebangsaan. Peranan Dewan Bahasa Pustaka ini juga adalah untuk memupuk perpaduan dan semangat kekitaan dalam masyarakat melalui pembacaan serta penerbitan buku-buku ini.
Kita dapat satu slogan iaitu Bahasa Jiwabangsa yang dilancarkan pada 1960, di mana tujuannya adalah untuk mengukuhkan pembinaan masyarakat yang bersatu padu melalui bahasa. Baik, jadi itu dia berkenaan dengan bahasa Melayu, dapat 5 usaha-usaha yang dilaksanakan okay, untuk memartabatkan bahasa Melayu. Seterusnya kita lihat dasar kebudayaan kebangsaan. Baik, dasar kebudayaan kebangsaan ini okay, diperkenalkan ataupun diwujudkan untuk mewujudkan perpaduan negara dan integrasi nasional melalui aspek kesenian dan kebudayaan. Jadi, kita akan lihat dahulu berkenaan dengan sejarah pembentukan. Okay, dasar kebudayaan kebangsaan ini telah digubal dan diperakuri melalui Kongres Kebudayaan Kebangsaan pada tahun 1971. Dan Kongres ini merupakan lanjutan daripada Kongres Rakyat 1956. Terdapat 3 prinsip utama dasar kebudayaan kebangsaan ini. Yang pertama, berteraskan kebudayaan rakyat asal rantau Melayu sebagai tunjang. Kedua, unsur kebudayaan lain yang sesuai dan wajar diterima sebagai elemen penting. Dan akhir sekali, Islam menjadi unsur yang penting dalam pembentukan dasar ini. Jadi melalui prinsip ini, dasar kebudayaan ini diwujudkan. Antara matlamat pembentukan dasar kebudayaan kebangsaan ini adalah yang pertama untuk mengukuhkan perpaduan melalui kebudayaan. Yang kedua untuk memupuk dan memelihara keperibadian kebangsaan yang terhasil daripada kebudayaan kebangsaan. Dan yang akhir sekali untuk memperkaya dan mempertingkatkan kualiti kehidupan kemanusiaan dan kerohanian yang seimbang dengan pembangunan sosioekonomi. Baik, seterusnya kita lihat beberapa usaha ataupun inisiatif kerajaan dalam mewujudkan dasar kebudayaan kebangsaan ini. Pertama sekali, agensi pelaksana. Okay, di mana dasar kebudayaan kebangsaan ini melibatkan semua kementerian, agensi dan jabatan yang berkaitan dengannya. Dan dasar ini dilaksanakan oleh Kementerian Pelancongan Kesenian dan Kebudayaan yang kini dikenali sebagai Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya Malaysia. Yang kedua, Jabatan Kesenian dan Kebudayaan Negara. Terusnya, Majlis Kebudayaan Negeri, Istana Budaya serta Akademi Seni, Budaya dan Warisan Kebangsaan ataupun kita gelar Aswara. Seterusnya, dasar kebudayaan kebangsaan ini juga dijelmakan melalui program iaitu Citra Warna Malaysia. Program ini dianjurkan pada tahun 1999 yang merupakan satu promosi untuk pelancongan. Dan pada kebiasaannya, ia diadakan di Dataran Merdeka di mana di dalam program ini terdapat peragaan kebudayaan, pakaian, tarian dan nyanyian rakyat Malaysia. Dan lain sekali, melalui penggiat budaya. Dasar kebudayaan kebangsaan ini melahirkan ramai tokoh dan penggiat budaya yang tersohor. Dan tokoh ini memberikan sumbangan yang besar terhadap proses membudayakan masyarakat dan kebudayaan bangsa. Jadi antara tokoh-tokoh yang terkenal ialah Azhar Aziz, iaitu tokoh budayawan, Hamzah Dolmat, tokoh seni muzik tradisional, Lee Suitin, tokoh kesusasteraan dan lain-lain. Baik, jadi itu sahaja untuk video kali ini. Kita telah lihat berkenaan dengan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu dan perpaduan serta kita telah lihat dasar kebudayaan kebangsaan di mana kedua-dua perkara ini adalah salah satu usaha dan langkah untuk mewujudkan perpaduan dan integrasi nasional negara kita. Jadi kita akan lihat ataupun jumpa dalam video seterusnya. Jangan lupa share dan subscribe video ini serta subscribe Telegram Cikgu Anasyah.